yang seterusnya. Apa hukum suami isteri cium mulut? Ada orang kata tak boleh kerana mengikut orang kafir. Budak dah. Nak? Ha, dah kaki tak boleh jimak pula ikut orang kafir. Lepas tu, nikah ke mana? Nengung. Bini tidur atas katil, laki bawah katil. Ada 80 tahun, tak boleh anak. Sebab apa? Tak boleh ikut orang kafir. Faham? Ha, ni banyak ngaruk dia ni. Ne? Ha, dia pula dia tinggung mulut bini dia ke haram. Kok pandai dia? Halal belaka. Orang puan ni kalau kita kahwin dengan dia. Malaikat, dua perkara. Iaitu, farak pada ketika haid dan nifas dan dubur pada sepanjang masa. Hak lain boleh berlaku. Nak? Ha, tak ada masalah. Tangan bini, tiok bini, dai bini, bumi bini. Kok pandamu laki bini. Nak? Ha, puas dah gini. Ha, pesen duduk atas latar pula. Bini nyek dengan tumik. Kok pandai. Nak? Ha, asal jangan mati sudah. Nak? Ha. Sebab Allah kata nisa'ukum harsul lakum. Nampak? Faktu harsakum anna syi'tum. Tahu tak? Isteri kamu adalah ladang-ladang kamu. Maka mu cakulah ladang kot mana mu nak cakul. Neh? Kebun kita kot pandai aku lah. Kau nak cakul kot tengah dulu, kot tepi dulu. Nah, cuma ada dua perkara tadi sebagai penjagaan. Faham? Pasal banyak lah ni benda yang tak boleh, benda yang boleh kata tak boleh. Banyak mandat-mandat tak ni. Nak-nak zaman Facebook ni masing-masing jadi mufti lah ke. 8,000 orang mufti ada dalam Facebook. Nak mak gini-gini. Hak ni boleh haram, hak ni boleh bid'ah pula, dolalah pula nyewi. Nak, padahal baru 3 tahun belajar agama, terkerek nyewi bid'ah dolalah. Eh, tengok muka koru begitu eh. Macam agak basikal muka. Oh, boleh ada. Haram, haram. Dah ngaji di mana? Tak ngaji mana? Tengok ngaji universiti. Eh, mana patua bab hadis pula ni? Nak. Inilah akhir zaman, neh. Apa patua haram pakai seluar? Neh, pasal apa seluar orang putih buat? Tu ngaruk belaka tu. Ah, nak. Luar jin haram apa? Orang putih buat. Seluar tu seluar jabat haram kau orang putih buat. Ingat orang tua, seluar jabat. Nah, dah kita tanya balik, dah luar lalang, awak pakai tak? Dia senyap, tak jawab. Nah, dah kalau haram, kalau lalang, dah nyanyi. Luar lalang ni, kau putih ke? Tahun 1883, asyik. Haa tak? Nah. Belum tu, luar lalang panjang, labuh. Kau kobong. Haa, tahun 1880 berapa, lupa dah. Dia buat luar lalang cek. Dah, saya kat macam ni, dia cek sikit macam boxer, ketak gitu. Tu, mula-mula, tu baik, luar lalang. Haa, masa tu orang Islam, dia pakai seluar panjang, luar lalang. Luar ceruk. Haa. Kalau dalam kita pakai spender ni, kau putih buat. Dia tak boleh pakai kalau dalam haram apa kau putih buat? Nyaknya eh? Nyaknya dah nak jalan tak apa tak kalau dalam. Kalau nak mayang, nyaknya. Tu imam kata, rapat sah, betulkan sah, tanggalkan seluar dalam. Dia tak boleh pakai. Tahu tak? But tepi. Waktu imam lepoh gitu dengan kaki. Bium. Sakut tak pala tak bila. Suatu seluar dalam tak imam. Ini ngaruk belaka. Nak, banyak sangat nak jadi ulama mustahid. Tak?